selamat petang semua. Hari ini live basket terpaksa ditunda sekejap. Penyanyi baru kita Tajul ada buat filem berkaitan basket. Hari ini sentuhan basket bercuti. Genji basket akan ambil alih. Tajul. Ah, dia buat filem. Boleh buat sikit-sikit ni. Tapi dia tak nyanyi lah, dia buat filem. Saja dia. Dia sebentar lagi Genji akan memulakan live basket.